Hai, Assalamualaikum korang. Jumlah sedapur menu kali ni saya nak masak sotong singgang ketuk serai. Jom tonton. Bahan-bahannya ada sotong. Sotong ni dah siap dibersihkan dan dipotong. Kemudian ada bahan-bahan lain, ada serai. Serai ni perlu diketuk. Selain tu ada bawang putih dihiris nipis-nipis. Bawang merah besar juga dihiris. Ada juga sedikit halia dipotong. Bahan-bahan lain ada asam keping dan juga cili padi. Okey, bahan-bahan pun dah ready. So, jom masak. Mula-mula masukkan air secukupnya ke dalam periuk. Kemudian masukkan bahan-bahan lain, ada bawang putih, bawang merah besar, halia, serai yang telah diketuk dan asam keping. Boleh terus masukkan perasa, garam gula, ajinomoto secukupnya dan kacau. Biarkan kuah ni mendidih. Bila kuah dah mendidih, bolehlah masukkan sotong, teruskan kacau sehingga sotong ni masak. Jangan lupa masukkan cili padi dan kacau sekejap. Siap! Resepi singgang sotong ketuk serai ni memang sangat mudah dan cepat untuk disediakan. Okeylah korang, itu saja perkongsian daripada saya untuk kali ini. Thank you korang for watching. Bye, jumpa lagi.